Assalamualaikum, hai, nama saya Ahmad Kaidi Amir. Kalau korang belum subscribe saya, boleh subscribe sekarang. Saya buat channel programming, ajar coding, Python dan sebagainya. Okay, untuk hari ni saya nak buat demo program untuk Mendel First Law. Okay, Mendel First Law untuk coding Python Rosalind Challenge. Okay, so kalau kau belum subscribe, saya subscribe dan tolong support channel saya supaya berkembang. Dan saya harap channel programming saya akan menjadi channel programming nombor 1 di Malaysia. Okay, so support saya sampai ke tahap itu, guys. Okay, so sebelum saya tunjuk working saya akan terangkan dulu what is a Mendel First Law. Mendel First Law is the basis of Mendel First Law, also called the law of equal segregation, which states during gamete formation, the two allele at gene locus segregate from each other. Each gamete has equal probability and containing either allele. Okay, so Mendel First Law ni adalah digunakan untuk membuktikan inheritance, siapa yang akan mendapat gene dominant ataupun resesif. Okay, contohnya kalau korang rambut keriting dengan rambut lurus, rambut keriting adalah dominan. So siapa yang kalau korang kahwin dengan orang rambut keriting, apa possibility untuk korang dapat anak rambut keriting atau rambut lurus? Okay, macam itulah. Okay, so kita akan terus ke working saya untuk buktikan untuk demo what is Mendel Law. Kenapa saya kena tunjuk kat korang? Kalau korang nak coding, korang kena tunggu sampai hujung video ni, atau korang beri skrip je terus. Sebab apa saya kena terang ni? Sebab kalau saya bagi coding terus-terus buta-buta, korang tak faham Mendel First Law tu apa, so tak guna lah kan. So saya akan terangkan what is Mendel First Law ni, cara bagaimana dia bekerja. Okay, so kalau korang download data sequence, dia akan keluar, saya dapat 20 untuk K ni adalah dominant, M adalah heterozygote 30, dan N adalah 20. So total dia adalah 70. Okay, 70. So untuk kebarangkalian untuk K dipilih adalah 20 per 70. Betul? Okay, 20 per 70 untuk dimasukkan ke dalam sangka. Okay, so bila dia nak pilih satu arnab, tapi kebarangkalian arnab K terpilih untuk masuk ke dalam sangka tu adalah 20 per 70. Okey, tapi kebarangkalian untuk M tak terpilih sebab dia 30 daripada 70. So kebarangkalian untuk dia terpilih adalah 30 per 70. Daripada 70 anak tu 30, kemungkinan M akan terpilih. Dan N adalah 20 per 70. Okey, so bila arnab dah, contoh kes dalam situasi pertama, arnab K sudah terpilih. So kebarangkalian arnab K untuk terpilih kali kedua adalah 19 per 9. Kenapa 69? Sebab tadi 70 arnab, semua ada 70 arnab kan. Kebarangkalian, so tinggal 70 arnab, kita dah ambil satu, masuk dah sangka. So 3 ada 69 arnab tu. So kebarangkalian daripada 69 arnab untuk K terpilih lagi sekali adalah 19. Sebab arnab tadi 20, 31 kan, 3 tolak 1 kan, so tinggal 19. So 30 M tadi masih tak diambil lagi. So kebarangkalian untuk M diambil adalah 30 per 69. Dapat tak? So N pun sama, masih boleh terpilih. So kebarangkalian untuk N terpilih adalah 20 per 69. Okay, anda kata situasi tadi bukan K terpilih, M yang terpilih. So bila arnab M terpilih, kemungkinan dia terpilih adalah 30 per 70. So kemungkinan untuk arnab M mengawan dengan arnab K adalah 20 per 69. Sebab tadi K tak terpilih, tapi yang terpilih adalah M. So kemungkinan dia adalah 20 per 69. Dan kemungkinan M, arnab M ni heterozygote, mengawan dengan arnab M sekali lagi adalah 20 per 69. Sebab 30 tolak 1. Okey, sama juga. So korang boleh tengok ni, 20 per 69. Kebarangkalian untuk N mengawan dengan M adalah 30 per 69. Dan kebarangkalian untuk N mengawan dengan N lagi sekali adalah 19 per 69. Okey, so sekarang ni kalau korang darabkan setiap ni 20 per 70, saya tunjukkan dalam kalkulator. 20 per 70
darab 19/69, korang akan dapat 0.0786. Ini 0.0786. Okey, so kalau korang darabkan semua pas yang ada ni, so korang akan dapat 0.0786, 0.124, 0.83, 0.124, 0.180, 0.124, 0.083, 0.124 dan 0.08. So saya bagi masa korang 10 saat untuk korang pakai kalkulator, calculate semua ni, campurkan. So korang akan dapat berapa? Okey, saya bagi masa 10 saat ni sekarang. Okey, masa dah tamat. Okey, so kalau korang pakai kalkulator, korang sum up semua nombor ni, korang akan dapat average lebih kurang 1.0 lebih lah. So semua sum up ni akan jadi 1. Sebab apa? Sebab apa dapat 1? Sebab probability, possibility tu kalau korang campurkan semua akan jadi 1. Okey, part pertama dah habis. Part kedua, okey, kemungkinan untuk Arnab untuk dapat dominan. Okey, dominan maksudnya kalau Arnab dominan mengawan dengan Arnab dominan KK, kemungkinan dapat dominan adalah 100%. Memang sebab apa, tengok kat sini saya ada buat ke? Okey, tak ada. Tapi fikir logik lah, GG dengan G besar confirm semua adalah G besar, G besar kan. So 100% akan dapat dominan. So kalau GG dengan heterozygous, K dengan M akan dapat, tengok semua adalah walaupun heterozygous masih dominan. So kemungkinan untuk dapat dominan adalah 100%. Dan kalau GG besar jumpa dengan GG okey, seperti ini, GG besar jumpa GG kecil sekali pun, yang K jumpa dengan N, masih dapat 100%. Sebab apa? Tengok, semuanya heterozygot, masih dapat dominan lagi 100%. So saya cuba lagi, MK sama dengan KM, so saya samakan je. MM dapat 75%. Macam mana? Okey, ini MM GG. Okey, ini adalah untuk MM. So masih semua satu saja yang resesif, G kecil, so 75%. Untuk M dan N, okey, ini separuh dominan dan separuh lagi masih negatif, masih resesif, X resesif. So NK ni saya ambil saja daripada sini, sama je, so 100%. NM saya ambil saja daripada sini 50%. So NN kalau G kecil semua jumpa G kecil, confirm akan dapat semua G kecil dan confirm akan dapat resesif. So apa yang korang boleh buat dengan percentage ni adalah korang darabkan dengan hasil darab pas tadi, which is ni, korang darabkan dengan yang ni 0.0786 KK darab dengan 1 sebab 1%. Darabkan. Lepas tu kalau macam MK ni, ni MM ni 0.180 darab 0.75. 75% ni jadikan desimal, darab 0.75. Sama juga 0.124 ni darab dengan 0.5. 0.083 darab 1 semua. Bila korang darab semua, korang akan dapat jawapan. Okey, saya cuba ya. 0.0786 tambah 0.124 tambah 0.083 tambah 0.124 tambah 0.180 darab 0.75 tambah 0.124 darab 0.5. Okey, tambah 0.083 tambah 0.124 darab 0.5. Okey, 0.08 darab 0 dia akan jadi 0. So saya akan terus. Okey, korang akan dapat 0.7516. Okey, so saya akan run coding. Saya akan buka Anaconda Navigator saya sebab saya nak buka Jupyter Notebook.
Okay, so saya launch Jupyter Notebook saya. So dia tengah loading. Okay, bila dah keluar ni, maksudnya saya dah boleh buka dekat browser saya. So saya paste link localhost. So dia akan link ke homepage Jupyter Notebook. Dan saya pergi ke folder Python exercise. Okay, saya pergi ke desktop. Saya pergi ke Python exercise. Mana saya tak jumpa. Okay, ada kat sini punya Python exercise. Okay, saya pergi ke Mendel Law. Tak ada. So saya pergi ke, okay, saya boleh pindah ke lagi. Okay, ni. Ini adalah coding untuk Mendel First Law saya. Okay, so apa coding saya ada? Import item tools dan dominant probability number number homozygous dominant, number heterozygous dominant dan number homozygous recessive. Okay, so total adalah number homozygous dominant campur dengan nombor heterozygous dan nombor homozygous recessive. So ini adalah coding untuk recessive probability dalam kurungan number homozygous recessive bahagi total darab dengan number homozygous recessive tolak 1 bahagi total tolak 1 heterozygous probability. Okay, so korang boleh salin je coding ni. Kat mana korang dapat coding saya ni? Korang boleh buka link di bawah, link blog saya. Saya akan letak coding dekat coding ni semua, source code ni dekat blog saya supaya boleh tiru, copy paste. Macam tak biasa kat korang kan. Okay, so recessive total equal to recessive probability heterozygous probability darab 0.25. Hetero probability recessive probability adalah 0.5. If name equal to main. Lepas tu result. Okay, ni kat sini lah korang perlu letakkan yang korang dapat download data sequence tu. Korang taruh je kat sini. Ini untuk dominant, ini untuk heterozygous dan ini untuk recessive. Korang masukkan je. Lepas tu print result. So nanti korang akan dapat result 0.75207. Sama tak dengan saya punya? Hampir sama kan? 0.7516, tapi tu 207. Lebih kurang kan? So maksudnya program ni berfungsi dengan baik. Dan apa yang saya buat jalan kerja tadi kira-kira tu adalah berjalan dengan baik. Maksudnya betul, konsep yang betul. So saya bukan buat benda macam suka-suka. Maksudnya saya, apa yang saya buat tadi tak salah lah. Maksudnya saya dapat buktikan Mendel Law yang saya buat tadi secara manual dengan secara coding. Okay, itu saja untuk video kali ni. Kalau korang rasa video kali ni membantu untuk korang buat tutorial bio, tutorial programming ataupun belajar Python, kalau korang rasa video kali ni membantu, korang boleh like, share dan subscribe. Dan kita akan jumpa dalam video akan datang. Okay, bye. Sebentar ku pulang, cari rezeki sebentar untuk aku bawa pulang. Untuk keluargaku sayang sanggup, biar ku tak makan. Janji terasa senang walaupun banyak yang kurang. Asal ku rasa tenang.